A few moments later. Okay guys, tak sampai 5 minit bot bocor. Kita tak rasa jalan kaki. Ha, kawasan. Ha, seko lagi. So tekong kena tekong steady lagi pak. Itulah. Aduh. A few inches later. Habis pasir masuk dalam kasut. Tekong steady. Day 2, day 3, day 4. Three weeks later. Many months later. Okay, hari pertama Titanic. Tekong kapal Titanic. 2,000 years later. Okay. 3:28 AM. Okay, kita jumpa tekong. Tekong okey, tekong eh. Hahaha.